Jenazah Muhammad Aziz Muhammad Tamizi, 17, yang meninggal dunia semasa insiden tembakan di dua masjid di Christchurch, New Zealand, Jumaat lalu selamat dikebumikan di tanah perkuburan Taman Memorial Linwood petang tadi waktu tempatan. Majlis pengumuman dihadiri anggota keluarga serta rakan-rakan terdekat. Hawaihan Muhammad Aziz antara 50 mangsa yang meninggal dunia di dalam insiden itu. Pagi tadi, Kementerian Luar mengesahkan Muhammad Aziz yang dilaporkan hilang semasa insiden tembakan di dua masjid di Christchurch, New Zealand, Jumaat lalu antara 50 mangsa yang meninggal dunia dalam insiden itu. Wisma Putra dalam satu kenyataan berkata, Kerajaan Malaysia mengucapkan takziah kepada keluarga Muhammad Aziz. Menurut kenyataan itu, Suruhanjaya Tinggi Malaysia akan menghulurkan bantuan kepada keluarganya untuk urusan pengebumian. Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Seri Dr. Mujahidin Yusof Rawa juga akan berlepas ke Christchurch untuk mewakili Kerajaan Malaysia dan untuk memberi sokongan kepada rakyat Malaysia yang terlibat dalam tragedi berkenaan. Bapa Muhammad Aziz, Muhammad Tarmizi Shuib juga cedera dalam serangan itu. Dua lagi rakyat Malaysia yang cedera ialah Muhammad Nazrul Hisham Omar dan Rahimi Ahmad. Kenyataan itu juga menyebut kementerian itu mengharapkan kefahaman pihak media dan orang ramai untuk menghormati perasaan anggota keluarga mangsa pada waktu-waktu yang sukar ini.